Assalamualaikum dan selamat petang kepada semua sahabat trader. Hari ini 2 Julai 2022, jam sekarang pukul 2.55 petang dan kita akan buat sikit analisis untuk Dow Jones dan kita buat fast analysis. Kalau kita lihat pada time frame daily dengan menggunakan pivot time frame H1 untuk chart dan menggunakan daily pivot, kita lihat CPR dia dah mula mengecut dan mengecil di sini. Ini menunjukkan bahawa price akan pergi jauh hari ini. Okey, itu satu perkara. Kita lajukan sikit analisis kita seperti biasa, ikut SOP. Kita tukarkan kepada daily pivot, monthly pivot, dan kita lihat pada apa yang berlaku untuk monthly, tukar kepada daily punya time frame menggunakan monthly punya pivot. Anda akan dapat lihat price lebih kurang sama dengan Nasdaq tadi, di mana price telah reject pada daily punya candlestick, reject di M2 monthly. Okey, kemudian kita tandakan dulu pivot point, dan kita tandakan top CPR. Sebab apa? Sebab price berada di range antara M2 dan juga pivot untuk daily. Jadi jangkaan kita besar kemungkinan untuk monthly, daily punya time frame, pergerakan dia untuk monthly punya pivot adalah dia turun ke bawah dulu dan kemudian mungkin dia naik untuk test mula area sini, dan sekiranya break dia akan naik mencari R1. Sekiranya dia tidak berjaya break, mungkin akan ada reversal pattern selepas dia selepas dia break pivot point untuk monthly. Okey, kita lihat kepada time frame yang lebih kecil, iaitu weekly punya pivot dengan menggunakan time frame untuk chart H4. Sekejap, kita tukarkan weekly. Okey, untuk weekly kalau kita lihat pada time frame H4, sama juga dengan Nasdaq tadi, M2 weekly bersamaan dengan M2 di monthly, dan juga kita tandakan higher price minggu lepas untuk berada di atas saja M2, dan di sini seakan ada satu strong label di mana rejection telah berlaku. Jadi kita jangkakan besar kemungkinan price boleh turun hingga ke untuk weekly untuk time frame H4, dan time frame pivot weekly, dia akan turun hingga ke pivot point ini, dan kemudian dia akan naik semula untuk break M2. Sekiranya tak berjaya break, dia akan turun mungkin mencari S1, dan kalau dia berjaya break, dia akan membuat satu reversal pattern. Kalau tidak, dia akan mungkin akan naik, menyambung kenaikan semula. Itu adalah jangkaan-jangkaan untuk weekly punya chart. Kita kecilkan lagi sekejap. Sebelum tu kita tandakan top CPR dan juga pivot line untuk weekly. Okey, jadi kita seperti biasa, kita tukarkan pula kepada daily untuk kita lihat pergerakan hari ini daily pivot dengan menggunakan time frame H1. Okey, kalau kita lihat pada time frame H1, di sini kita akan nampak sesuatu yang jelas. Di sini akan menjadi satu zone buy. Okey, di sini kemungkinan besar akan menjadi satu zone buy, dan juga stop lossnya adalah terpulang kepada anda, sama ada di bawah M5 ataupun nak lebih selamat di bawah S3. Di sini akan ada satu zone buy. Sekiranya price break melepasi S3, dia akan mencari yang bawah ini. Tapi untuk jangkaan hari ini, besar kemungkinan untuk dia sampai ke bawah sini agak berat. Kita tak tahu, tapi itu adalah kebiasaannya apabila price dah sampai ke S3 ataupun dah sampai ke S3 ataupun R3, ianya akan besar kemungkinan untuk patah balik. Cuma Dow Jones tak sama dengan Nasdaq. Mungkin S3 untuk Dow Jones dia akan tembus juga. Okey, dia akan tembus juga sikit lah. Dia akan tembus mungkin dalam, kadang-kadang boleh mencecah hingga ke 70 pip ataupun ke 80 pip. Okey, untuk Dow Jones dia ada beza dengan Nasdaq. Jadi tolong hati-hati. Di sini adalah kita punya zone buy,
Dan kalau kita nak cari sell, sebenarnya hari ni boleh sell atau tidak? Boleh untuk sell, sebab kita masih lagi berada di bawah line ini, di bawah range ini. Di sini besar kemungkinan untuk kita ada zone sell. Di area sini besar kemungkinan kita ada zone sell di sini tetapi ianya high risk, jadi kita kena hati-hati. Okey, kalau nak letak, pastikan stop loss di atas R1 dan kita boleh cari sell di situ. Okey, kita marking dulu untuk sell di area situ, di area sini. Di sini adalah kita punya area untuk sell. Okey, kalau price naik ke atas dan sampai dulu ke area sini, ke area atas ni, jadi kita boleh cari sell di atas ni. Yang kedua, kalau kita nak cari sell lagi, kita kena tunggu kalau dia break sekiranya dia break, sekiranya price, kita juga boleh lihat kalau sebenarnya kita boleh lihat zone sell ini dia boleh jadi besar tau. Mungkin sampai ke R1, sebab apa? Di sini adalah higher price untuk semalam. Jadi besar kemungkinan dia boleh sampai ke R1. Boleh sampai ke R1 dan ini adalah zone untuk sell di atas ini. Di sini juga ada satu support antara weekly punya line dan juga S1, dan juga adalah lower price malam. Jadi kalau dia nak turun ke bawah, dia kena break area sini dulu. Kita kena tahu kita kena tahu dia kena break area sini dulu. Jadi apa kita nak buat? Kita kena tunggu dia break, retest, barulah kita entry sell di bawah sini. Kalau dia break, retest, kita entry sell di sini dan kita tunggu sampai ke bawah sini, barulah kita cari buy. Kalau kita buy di sini boleh tak? Di sini sebenarnya kalau nak buy bukan tak boleh. Boleh nak buy. Stop loss rapat sikit. Sebab apa? Dari sini, daripada atas ni nak ke sini pun dah 200 pip. Anda akan floating $20 tau. So lebih baik stop loss di bawah sini. Kita tunggu dia masuk betul-betul. Tunggu dia masuk di area S1 ini. Pastikan dia tak break. Kalau kita tengok sekali dia dah test dah di sini, dan besar kemungkinan ada lagi sekali peluang untuk dia masuk. Sekejap kita tengok time frame lebih kecil. Ada peluang untuk sekali lagi dia masuk. Okey, ni time frame lebih kecil, M15. Ada peluang untuk sekali dia lebih masuk zone ini. Kalau anda rasa nak entry, anda boleh entry dengan stop loss yang rapat untuk anda cari buy sampai ke atas itu. Dia break, cut loss dulu, pergi ke bawah untuk buy daripada bawah. Itu adalah satu cara lah. Okey, sebab apa? Di sini memang kita nampak ada potensi juga untuk menjadi satu zone. Okey, itu saja untuk Dow Jones. Dan kalau saya akan memilih keputusan untuk tunggu sama ada dia breakout ataupun tidak. Kalau dia breakout, saya akan buy di sini. Kalau dia tak breakout, dia naik ke atas, saya akan sell di sini. Itulah decision yang saya buat. Saya tunggu lebih atas dan saya tunggu lebih bawah, di mana zone tengah-tengah ini terpulang kalau anda nak ambil. Okey, itu saja untuk Dow Jones. Jumpa dalam video berikutnya. Assalamualaikum.